dan siap pemasangan kamera 360. Button bawah ni semua boleh guna balik. Button music ke, call, semua boleh guna balik. And then button aircon pun kita boleh guna. So dia akan keluar dekat display player. Okay. So bila keluar kita boleh adjust. Yang dalam ni macam biasa lah. So kalau nak tengok 360, kita boleh tekan 360. Kita boleh tengok. Okay. Ni saya tunjuk function 360. Okay, ni kanan side. Button steering ni pun kita boleh guna balik lah. Boleh set up, boleh lupakan lagu, naikkan lagu, boleh angkat call. Semua function dekat steering ni boleh pair.